Wana kawas na ingil tuana ya kami na itu Katanya bos bangsa palamu Paling kasih linganto Bang Bilahi, tidak enap keadaan kami betul itu binasa. Karena kami mengamuk nama bandali sebab na ibang maghinang, dia mengandung kami IC. Mereka terpaksa mengemis demi mencari sosok nasi. Rentetan daripada kehidupan mereka yang sangat tersempit lah. Tidak ada hasil bekerja. Lepas itu kamu beli apa? Beli ikan. Bajau laut atau pelau dikategorikan sebagai kumpulan manusia sea nomad yang hidup berpindah randah demi mencari keselesaan hidup. Secara relatifnya, kumpulan ini masih mundur, tercicir dari arus pembangunan. Mengikut sejarah, Bajau Pelau telah wujud sejak era Kesultanan Sulu lagi. Komuniti yang hidup dalam perahu ini merupakan rantaian suku kaum Bajau Laut yang tinggal di pesisiran pantai timur Sabah, terutamanya daerah Sempurna, Tawau, Kunak, dan Lahad Datu. Perkembangan sejarah komuniti Sea Gypsies ini masih kurang jelas dari segi fakta dan kajian, menimbulkan pelbagai persoalan dan memerlukan penelitian semula. Dalam arti kata lain, kaum Bajau Laut di Sabah dilihat seolah-olah tidak mempunyai sejarah asal-usul dan identiti sendiri, sehingga terpaksa ditumpangkan dengan sejarah besar kaum Bajau Darat. Hakikatnya, masyarakat Bajau Pelau tercicir dari arus permodenan disebabkan kewarganegaraan mereka tidak diiktiraf oleh mana-mana kerajaan di Nusantara ini. Implikasi tersebut menyebabkan mereka diklasifikasikan sebagai orang tanpa negara atau stateless people dan bukannya pendatang tanpa izin, parti maupun pelarian politik. Sebenarnya mereka tidak perlukan IC, mereka tidak perlukan pasport. Mereka berpindah randa di kawasan. Mereka sendiri tidak mengiktiraf mereka ini warga negara mana-mana negara. Mereka tidak iktiraf diri mereka. Mereka adalah orang yang berkeliaran di pantai. Kalau kita pergi ke Sulawesi, ada pelau di sana. Ada perkampungan pelau di sana. Ada juga bot-bot mereka di sana. Begitu juga di kawasan-kawasan di pesisir pantai semua di lingkaran Lautan Sulu dan juga Lautan Sulawesi ini memang banyak pelau di sana. Disebabkan mereka tidak memiliki dokumen yang sah, masyarakat laut ini tidak diterima bekerja maupun bersekolah, sehingga mereka cenderung menjadi pengemis jalanan demi kelangsungan hidup. Tidak mau ditangkap, jangan dibawa. Baik kalau juga. Kami kuno ini. Tinurini Lukito merupakan ketua komuniti Bajau Pelau di pinggir pantai Kampung Panji, Lahad Datu. Rutin hariannya adalah memastikan orang bawahannya berada dalam keadaan selamat dari tahanan oleh pihak berkuasa di atas kesalahan mengemis atau jenayah berkaitan maritim. Ubusai bangalandos baliu. Kalian nasab magamu-amu. Sabab nai magamu-amu bang maghinang magkusik lai niya mong ansulat. Naay pamuan bang halam bangga ikakarajaan namuan. Sabab nai lepay halaman niya komputer na. Membalatau hinang sulat. Sejak turun-temurun lagi, kaum Sea Gypsies ini bergantung hidup dengan hasil laut. Namun semenjak Lahad Datu diletakkan di bawah kawasan Zon Keselamatan Pantai Timur Sabah atau S-Zone, masyarakat Pelau mengalami kekangan untuk mencari ikan di laut. Sekarang nih banyak tempat-tempat yang mereka tidak boleh dibenarkan memancing kena keselamatan. Jadi dengan itu mereka tidak ada pencarian lain. Mereka tidak pencarian lain.
Karena mereka juga tidak boleh ke kawasan bakau, karena katanya tidak boleh, takut menceroboh kawasan bakau. Jadi apa yang mereka buat, ya, mereka tinggal di rumah, orang-orang tua tinggal di rumah, dan kemudian anak-anak kecil dan ibu-ibu dari bangsa Palau ini, mereka ke bandar, dan di bandar itu mereka meminta sedekah, karena menurut mereka itulah jalan terbaik bagi mereka untuk mendapat meneruskan hidup, karena mereka tidak ada mata pencarian lain yang selama ini mereka dapat dari sumber laut. Jika dulu masyarakat ini membanjiri bandar Lahad Datu dengan menjual hasil tangkapan laut, namun kini mereka hanya mampu menghulur tangan kepada orang ramai untuk meminta simpati. Keberlarutan begini, maka hancurlah masa depan anak-anak Bajau Pelau ini. Asyik dengan dunia mengemis dan simpati sehingga lari dari realiti kehidupan nenek moyang mereka. Sumber laut menjadi panduan hidup. Hujan macam mana hujan? Bang, ulan. Nah, turun nama kalapan. Oh, sama je untuk pakai. Demi kemanusiaan dan kasih sayang sejagat, Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO Lahad Datu merangkumi pelbagai suku kaum berganding bahu mengkaji dan melakukan penelitian dalam menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh masyarakat Bajau Pelau ini. Misalnya sekarang mereka ini terbiar. Kemudian apabila efeknya itu ada beberapa lah. Pertama tadi yang tourism tuh. Jadi orang pelancong akan datang, wah Lahad Datu macam inilah, kan? Sabah macam ini rupanya. Misi kemanusiaan ini bertujuan mencari jalan penyelesaian masalah masyarakat Sea Gypsies ini. Lari dari kebergantungan hidup menjadi peminta sedekah. Mereka sangat ketakutan. Mereka fikir orang datang ni untuk tangkap mereka, tapi sebenarnya kita datang ni untuk menegur mereka, dan kami dapat tahu bahawa di sini ada mereka tempat tidur, tempat makan. Bila hujan turun, mereka bertidur dengan kotak. Wajah anak kecil ini bermain di lensa kamera kami, seakan-akan tidak mengerti kesulitan yang dihadapi. Walaupun dari sudut hakiki mengemis itu perbuatan yang rendah nilainya, namun dari segi moral ada terselindung sebab musabab. Mengemis menjadi satu keperluan. Ada hasil bekerja. Lepas itu kamu beli apa? Ubi makan. Beli ikan. Pagi ini matahari terbit indah, seakan-akan memberi kami 1000 harapan untuk melihat warga Palau ini terbela. Kru majalah Islam bersama Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO Lahad Datu mengajukan perkara ini kepada Ahli Parlimen P188 Silam yang berhormat Datuk Datu Nasrun Datu Mansor. Kita bagi dia tidak boleh bekerja sebab tidak ada pas. Datuk Nasrun memberi respon baik di atas kunjungan kami ini. Perbincangan ini menjurus ke arah sosioekonomi Bajau Pelau yang kelihatan semakin malap. Saya juga minta supaya kerajaan mengambil perhatian. Dahulu Pelau ini sebetulnya walaupun dia ada, memang sudah ada masa dahulu, tetapi dia dikawal. Dia tidak boleh menyamping ke pantai masa malam. Selepas pukul 6 dia mesti jauh daripada pantai. Pada siangnya hanya yang bekerja sahaja yang boleh turun untuk berurusan, untuk mencari nafkah untuk keluarga mereka. Masa itu sedang boleh dikawal. Sekarang ini mereka sudah undang-undang itu sudah tidak dikuatkuasakan dan mereka menyamping di tepi-tepi laut dan mereka turun angkat barang mereka, tidur di kaki lima. Ini merosakkan pandangan. Masalah Bajau Pelau Lahad Datu berbeza dengan Bajau Pelau Sempurna. Masyarakat Bajau Laut di Sempurna mempunyai beberapa perkampungan seperti Kampung Bangau-Bangau, Pulau Bumbum, Pulau Mabul, Pulau Omadal dan beberapa pulau di perairan sempadan Filipina ini. Namun duka citanya di Lahad Datu tiada satu pun perkampungan Bajau Laut ini. Disebabkan tiada penempatan yang tetap, mereka seperti pelarian yang hilang arah. Di mana tempat mereka rasakan selamat, disitulah mereka menumpang teduh.
berbalik kepada kerajaan lah. Bagaimana kerajaan memainkan mencari jalan untuk selesaikan masalah ini, seperti memberi bantuan ataupun peluang-peluang yang adalah untuk seperti sumber-sumber pendapatan lain supaya mereka tidak mengemis. Musa Muhammad, 49 tahun, merupakan seorang jurutera di salah sebuah syarikat korporat di sini. Hasil penelitian Musa, masyarakat bajau laut yang datang ke perairan Lahad Datu merupakan komuniti dari perairan sempurna. Dan mereka ke sini disebabkan perkembangan ekonomi Lahad Datu yang begitu pesat. Habis itu kami dikasih keluar. Sekarang ini mereka membuat rumah sendiri di tepi-tepi pantai yang tidak teratur. Jadi saya ini juga akan menjadi satu image buruk bagi negeri kita. Apabila orang dari luar datang, mereka akan melihat bahwa masyarakat di negeri kita ini kehidupan dia macam ini, dia tidak teratur. Jadi saya ingat mungkin kalau mereka digunakan untuk tinggal di sini, alangkah baiknya kalau kerajaan mengambil langkah-langkah untuk memperbaiki taraf hidup mereka, mencari satu tempat rumah untuk mereka dan juga perahu-perahu supaya mereka mencari nafkah. Tidak semuanya masyarakat bajau Pelau bergantung harap dengan mengemis. Ada juga yang mampu berdikari sendiri. Bagi Hussein Ben, selagi kudrat masih bernyawa, selagi itulah dia berjuang meneruskan kehidupan tanpa mengharap belas kasihan orang lain. Bajau Pelau dan laut berpisah tiada, seperti lagu dan irama. Menyelam ke dasar laut tanpa menggunakan alat pernafasan, bajau Pelau dijulang oleh pengamal media seluruh dunia, sehingga mereka mendapat julukan Raja Laut, King of the Sea. Hari ini kru majalah Islam berpeluang melihat sendiri kehidupan survival King of the Sea menyelam ke dasar laut. Beginilah rutin kehidupan Husni dan rakan-rakannya. Awal pagi menyelam ke dasar laut, tengah hari ke pasar menjual hasil tangkapan. Jikalau terjual, berasaplah dapur mereka. Hari ini mereka mendapat RM10 dari hasil jualan. Dengan duit RM10 itulah mereka membeli barang keperluan untuk santapan tengah hari. Di perahu pula, Siti Nurini sibuk menghidupkan api menggunakan ranting pokok yang dikutip di kawasan tempat mereka berlabuh. Jika diselami kehidupan mereka ini, ada maksud tersurat dan tersirat yang hanya mampu difahami oleh gulungan yang mengerti. Walaupun masyarakat luar melihat gulungan ini di tahap hierarki yang rendah, namun hakikatnya mereka mempunyai budi pekerti yang mulia yang hanya mampu dilihat oleh individu yang memahami erti kehidupan. Hasil tangkapan Husni dan Otok dengan menyelam, mereka mendapat RM10. Dan dari RM10, mereka mampu membeli barang harian seperti latok, kima, kayum. Dan mereka, makanan harian mereka seperti ubi kayu. Beginilah kehidupan bajau Pelau di Lahad Datu ini.
Pagi mereka akan menyelam ke dasar laut mencari hasil tangkapan. Tengah hari mereka akan ke pasar menjual kepada orang ramai untuk mendapatkan wang. Dan petang mereka akan berkumpul makan bersama. Nah, kau mau nak kita kami mon? Nah, mangan nak kita. Oloh. Memandangkan tiada satu bentuk persefahaman di antara negara Nusantara termasuk Filipina, Malaysia dan Indonesia dalam menentukan nasib kaum Bajau Palau ini, mereka akan terus tersisih dari arus pembangunan dunia. Dia keluasan perahu ni, alah kita nak begini pun saya rasa ni lah dugaan kehidupan mereka di sini. Dia ni lo. Halo, Pak. Kaum si Gypsies ini perlukan status kerakyatan dan kedudukan di perairan Nusantara ini demi kelangsungan hidup Bajau Pelau terus terbela. Bicara malam terus kepadamu, aku kan coba membahagiakanmu. Nanti bersama kita berdoa sentiasa, moga hidup